Assalamualaikum semua. Selamat jumpa lagi kita di channel Zah Aziz. So hari ni saya nak masak apa? Saya nak masak ayam masak kurma. So saya nak belajar masak ayam masak kurma pula. So jom kita tengok bahan-bahan yang diperlukan. Okey, so bahan-bahan yang diperlukan ialah ayam. So ayam ni agak-agak lah, setengah ekor ke, tengoklah berapa ramai yang makan kan. Kentang, lobak merah, kayu manis dan sedikit bunga cengkeh. Lepas tu jangan lupa bawang besar dan juga bawang putih. Ha, ni dah standby masuk dalam blender. Lepas tu kita nak tumiskan santan, garam, sedikit ajinomoto dan juga serbuk perencah ayam. Rempah kurma yang kita dah siap bancuh dah ni. Lagi bawang Holland sedikit, cili besar, cili merah, cili hijau dan juga tomato. Dan jangan lupa minyak masak. Okey, bawang besar dengan bawang putih ni kita blenderkanlah. Ya, blenderkan sedikit. Sebelum kita tumis, tapi macam bawang Holland, cili hijau, cili merah ni kita tak payah blender. Ni kita terus masuk dan masak. Okey, masukkan minyak sedikit. Okey. So kita tumiskan bawang putih, bawang merah yang dah blender ni tadi. So, kita kacau kan. Okey, masukkan kayu manis dengan bunga cengkeh ni. Okey. So, yang lain-lain ni tunggu dulu. Kita masukkan tu dia dulu. Sebab kita nak tumis dia sampai dia ada keluar bau. Okey, lepas tu kita masukkan rempah kurma yang kita dah bancuh ni tadi. Kacau sedikit. Tunggu sehingga mendidih. Okey, lepas tu baru kita masukkan kentang dan juga lobak merah ni supaya dia empuk lah. Nampak senang je sebenarnya nak masak-masak kurma ni. Sebelum ni tak pernah nak try nak belajar. So memang tak tahulah kan, rasa macam susah je. Tapi sekarang ni rupanya senang aje, taklah susah mana. Rajin tak rajin je. Okey, so tadi bekas kurma tadi, rempah kurma tadi kita letakkan air secawan. Dan kita tuang dalam periuk ni supaya dia bertambah sedikit dah. Okey guys, so nampaknya dah macam dah cukup masak. Kita tengoklah dekat kentang ni pun nampak macam dah sikit empuk dah. Okey, so sekarang ni kita masukkan ayam pula. Okey, pelan-pelan, tak terpercik. Ni kita dah masukkan ayam tadi, kita masukkan air dalam setengah cawan, okey? Supaya ayam ni kita boleh masak lama sikit lah. Kacau sebentar dan lepas tu kita biarkan dia. Okey guys, so kita biarkan lauk ni mendidih dulu supaya ayam ni betul-betul masak lah. Sedapnya baunya. Macam ni tadi, garam setengah sudu, ajinomoto setengah sudu dan juga serbuk perisa untuk kurma. Ada dalam bentuk serbuk, ada dalam bentuk cube. Okey, dah boleh masuk, kita masukkan. Lepas tu kita kacau bagi sebati. Okey, lepas tu kita masukkan santan. So santan ni kita masukkan dalam kotak besar ni, kita masukkan dalam suku pun cukup lah. Sambil kita masukkan, kita kacau . Kotak santan ni pekat, so kita kena kacau guys. Okey, tak perlu banyak-banyak santan ni. Nampak tak kuahnya dah mula pekat sikit kan sebab ada santan. Okey, macam biasa bila ada masakan yang meletakkan santan ni, so bila kita dah start letak santan, kita kena rajin kacau lah. Tak boleh biarkan je sebab takut nanti dia akan, santan tu tak masak, dia berketul-ketul, jadi masakan kita tu tak nampak cantik lah. Kacau supaya santan ni tak berketul-ketul nanti. So nampak ada lama juga ni, dalam 10 minit, 15 minit lah. So kita masukkan semua bahan-bahan ni . Bawang, Holland, cili besar, cili hijau, tomato, okey. So gaulkan sebentar. Lepas tu tunggu dia mendidih. Lepas tu dah siap lah. Okey, dah siap dah ni. Dah boleh angkat. Okey, alhamdulillah dah siap dah. So ni lah rupanya ayam masak kurma. So lepas ni kita minta anak-anak, macam biasalah, minta anak-anak bagi feedback sedap ke tak sedap ayahnya masak. Sedap tak Asbi? Sedap. Ya ke sedap? Sedap. Macam tak sedap je. Terima kasih kerana menonton dan subscribe channel ini. Semoga kita semua menjadi manusia yang terbaik dengan selalu memberi manfaat kepada orang lain. Terima kasih dan jumpa lagi.